Itulah sebuah video yang memaparkan tindakan seorang pemandu yang menggunakan lampu beacon ketika memandu. Tindakan kenderaan Toyota berwarna hitam tersebut telah menimbulkan persoalan, adakah ianya benar-benar milik pihak berkuasa? Jika ianya milik individu, adakah orang awam bebas menggunakan lampu tersebut tanpa diambil tindakan oleh pihak berkuasa? Tidak lama selepas tulangnya video ini, netizen mula mencari maklumat mengenai pemilik kenderaan tersebut. Mengikut maklumat, kenderaan tersebut dimiliki oleh seorang lelaki yang dipercayai sebagai ahli perniagaan di salah sebuah syarikat di Malaysia. Kecakapan netizen telah membuktikan kemampuan netizen Malaysia dalam mencari maklumat dengan pantas. Kini, terpulang pada pihak berkuasa untuk mengambil tindakan.